Hanya dalam tempoh 7 jam, suspek kes bakar mimbar dan karpet Masjid Kampung Padang Stol Pedu dekat Padang Terap, Kedah di berkas polis. Suspek berusia 23 tahun itu ditahan di Kampung Tanjung Pedu kira-kira pukul 3 petang tadi. Menurut kenyataan Ketua Polis Daerah Padang Terap DSP Noh Idris kepada RTM, suspek tidak mengaku terlibat dalam kejadian tersebut. Bagaimanapun, pihaknya menemui beberapa bukti kukuh dan saksi yang boleh mengaitkan suspek dengan kejadian kebakaran di masjid berkenaan. Siasatan awal mendapati suspek turut memiliki 2 rekod jenayah lampau berkaitan khianat dan judi. Suspek kini ditahan reman dan disiasat di bawah Seksyen 295 Kanun Keseksaan kerana khianat ke atas pusat ibadat. Dengan penangkapan suspek, kes berkenaan dianggap selesai. Dalam kejadian antara pukul 9.30 malam hingga pukul 5.40 pagi tadi, sebahagian mimbar dan karpet Masjid Kampung Padang Setol hangus terbakar. Kebakaran dipercayai bermula dari atas mimbar masjid sebelum merebak ke bahagian karpet bawah mimbar. Paparan skrin yang diletakkan di bahagian atas dinding turut terbakar menyebabkan pengurusan masjid mengalami kerugian ribuan ringgit.